Agensi Penguasaan Maritim Malaysia APMM dan Petronas bekerjasama menganjurkan program Sahabat Maritim di Kampung Pulau Mantanani Besar, Kota Belud, Sabah untuk menanam kesedaran keselamatan di laut dalam kalangan penduduk dan nelayan. Timbalan Ketua Pengarah Koperasi Agensi Penguasaan Maritim Malaysia, Laksamana Madya Maritim Datu Ahmad Puzi Kahar berkata, program berkenaan merupakan program kedua dianjurkan setelah program pertama diadakan di Kampung Mundus Tungku Lahadatu pada 3 hingga 6 Jun lalu. Beliau berkata kerjasama APMM dan Petronas telah dimulakan pada 19 Mac 2015 apabila kedua-dua pihak menandatangani memorandum persefahaman di Pameran Maritim dan Udara Langkawi bagi menjalin kerjasama strategik dalam meningkatkan keselamatan pengguna dan perairan negara khasnya di kawasan berhampiran pelantar minyak. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan program Sahabat Maritim Mega Kampung Pulau Mantanani Kota Belud pada baru-baru ini. Okay, that's it.